Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Hi. Oh, 안 맞냐? KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Wow.
KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Wow. KO. Round 4. Fight. Ah, vê. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Bonjo. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Ah, yo, I just did. KO. Round 2. Fight. Oh, my God. KO. Round 3.
Not bad. You win.